untuk episod seterusnya, saya ingin memberi sedikit penelitian kepada cara untuk kita memahami keputusan darah kalau kita dapat daripada makmal, ya. Jadi ini sebagai contoh sajalah. Ini sebenarnya adalah keputusan darah pada pesakit yang normal. Jadi mari kita lihat apa yang di dalam keputusan darah kita. Jadi yang pertama sekali, kalau kita lihat, dia ada banyak maklumat yang kita dapat, ya. Kalau kita tengok daripada atas, kalau tak silap saya, yang pertama sekali kita cakap tentang hemoglobin. Hemoglobin ini ialah darah merah. Darah merah kita, kalau ikut normal daripada tepinya itu, selalunya bergantung kepada sama ada pesakit itu lelaki ataupun perempuan. Perempuan selalunya tahapnya lebih rendah sedikit daripada lelaki. Tetapi nilai normalnya selalunya kita akan tulis di tepi itu. Jadi kita ikut saja anemia itu darah merah. Hemoglobin itu darah merah. Jadi sekiranya kalau hemoglobin itu rendah daripada 10, selalunya kita panggilnya anemia. Kalau lebih, kita panggil polycythemia. Seterusnya, beberapa baris di bawah itu ialah menggambarkan tentang beberapa faktor dalam darah kita yang mungkin kita boleh guna pakai sekiranya ada masalah. Sekiranya pesakit itu normal, selalunya nilai-nilai lain itu juga turut normal. Tapi seperti contohnya reticulocyte, salah satunya RT itu ialah sebenarnya sel-sel darah merah yang belum lagi mature. Jadi selalunya sebelum mereka mature menjadi hemoglobin, mereka dipanggil reticulocyte terlebih dahulu. Jadi sekiranya kalau ada pesakit itu ada pendarahan dan bone marrow-nya normal, reticulocyte-nya akan menjadi tinggi. Sekiranya dia ada masalah dengan bone marrow, tidak dapat membuat darah, reticulocyte-nya rendah. Jadi itu ditulis reticulocyte dari pesakit ini normal. Jadi seterusnya ada beberapa nilai lain seperti mean corpuscular volume. Itu semua menggambarkan saiz darah merah tersebut. Sekiranya kita ada thalassemia, sekiranya kita ada kekurangan zat besi, maka nilai MCV itu nanti akan lebih rendah daripada normal. Ya, normalnya selalunya 80 hingga 96. Jadi kalau selnya kecil, selalunya sebab kita tak cukup sel darah merah, tak cukup zat besi, ataupun kita mungkin ada thalassemia dalam keluarga kita. Okey. Seterusnya, kalau kita lihat di bawah sedikit, kita akan dapat kepada kolom yang dipanggil white blood cell di situ, ya. Sebelum itu kita ada platelet. Jadi platelet ini seperti yang kita terangkan dahulu, ialah sel darah kuning yang tugasnya untuk membekukan darah. Jadi sekiranya dia kurang daripada 150, kita panggil thrombocytopenia. Kalau lebih daripada 400, thrombocytosis, selalunya pesakit denggi, dan juga ada pesakit yang di mana tidak dapat membuat darah kuning, ada gejala-gejala pendarahan, plateletnya akan rendah. Tapi seterusnya, kolom yang selalu orang tanya saya ialah white blood cell, ya, sel darah putih. Jadi sel darah putih ini normalnya daripada 4 hingga 11 ataupun 4 hingga 12 bergantung pada makmal yang kita pakai. Dan seterusnya di bawah itu kita ada nampak pecahan-pecahan sel seperti yang saya katakan sebelum ini, iaitu neutrophil, lymphocyte, basophil, eosinophil, dan juga monocyte, ya. Monocyte, eosinophil dan basophil kalau kita tengokkan di situ. Jadi untuk peranan-peranan sel darah putih yang saya sebutkan tadi itu, kita dapat teliti dalam video lain. Tapi sekiranya kita dapat keputusan darah pada makmal, selalunya inilah bacaan-bacaan yang kita perlu tengok. Hemoglobin, platelet, white blood cell. Itu 3 yang penting, ya. Okey. Seterusnya, untuk yang episod seterusnya, video-video lain, sila ke ruangan Facebook saya ataupun pergi ke website kami, iaitu pakardarahnda.com. Okey, sekian, terima kasih.